Boleh tu. Kontrak ni, yang popular belakang dengan Snow. Salah lah, nama ni. Smile. Smile, cheese. Oh, cheese. Bukan smile. Cheese. Kau dah makan cheese tadi. Kita tengah menurun daripada gunung Matterhorn. Okay, gunung Matterhorn. Tengah naik kabel car. Tengah menurun. Okay. Kita menurun gunung. Tadi dah naik. Nanti kita sambung cerita sampai di bawah. Tak turun ke? Angin. Tak betul naik. Oh, dia tak dapat barang. Apa tadi pun dah ni. Pekut ni loyu macam macam sakit tau, macam nak demam. Sakit tau tu. Ya kan. Okay, ni dia tak ada double tap punya pula ni. Ustaz.